Baik, jenazah remaja yang maut dipercayai dipanah petir di kawasan kuari Bukit Jerus Pasir Putih Kelantan selamat dikebumikan awal pagi tadi. Jenazah Allahyarham Muhammad Alif Haikal Ludin, 15 tahun, dikebumikan di tanah perkuburan Islam Madrasah Kampung Hutan Buloh Melur. Habis pada pun tak pernah masuklah pagi tu. Jadi kata-kata masuk pagi juga kerana dia. Dia sekalau habis fire dah leku 11-12 baru masuk. Ha, jadi kita pun heret juga lah kata sekalau tak ada mari pagi, tak ada pakai baju putih kata-kata mari. Hari ni pakai baju putih kata pakai stok ke comel lah. Mari makan comel, pas mari pun dengan senyum, dengan sekalau tak ada galak gitu. Mari galak pelik lah. Semalam, mangsa maut di tempat kejadian akibat dipanah petir semasa sedang menutup bahagian muatan belakang sebuah lori. Abang ipar mangsa melecur peha kiri dan cedera di kepala kiri dirawat di Hospital Universiti Sains Malaysia, Kubang, Kerian.